Assalamualaikum. Hi guys. So hari ni dah raya kan. So korang perasan tak bila korang nak lepak luar rumah tapi tak ada meja nak minum kopi ke, nak mengetih ke, sokok vape ke apa. So hari ni aku perkenalkan satu produk, nama dia Linvet. Okay, jangan tengok harga yang ada kat screenshot ni sebab itu harga promotion. So lepas 27 dia akan jadi kepada harga asal lah. Anyways, kita akan bagi tutorial pemasangan Linvet tu nanti. And then korang boleh datang beli dekat IKEA Damansara. Let's go. Okay guys, seperti yang aku cakapkan tadi, so kita nak buat pemasangan untuk Linvet. Okay, side table. Ini barang dia. Okay, jom unboxing. So apa yang ada kat dalam Linvet ni ialah batang-batang kaki dia. Okay, ada 1, 2, 3 dan next up table top dia dengan kat bawah table tu lah ada satu plate ni. Okay, dalam ni rasanya tak banyak kena pakai lah barang kan. Barang-barang yang ada dekat dalam ni adalah ini benda putih ni dengan skru lah. So sebabkan ini kita kena pakai screwdriver, so screwdriver tu dia tak sediakan dalam kotak ni. Normally kalau Allen key yes disediakan, tapi screwdriver dia tak sediakan. And okay, kita boleh start pasang. Alright, so langkah pertama, ambil salah satu kaki ni. Alright, kalau tengok dekat sini ada lubang permukaan. This is where kita akan letak ni. Okay, masukkan kat belah atas macam ni. Okay, and then kita screwkan dia. Okay, dah jadi macam ni. Screw pun korang nak pilih yang betul. Kalau korang tengok sini, dia ada dua type of screw. This is the first one, flathead. Dia ada lagi satu, dia menggelembung sikit. So untuk yang ini tadi, kita pakai yang jenis yang menggelembung sikit. Alright, okay. So next up, apa kita nak buat ialah kita nak sambungkan benda putih yang ni, yang belakang dia ada muncung sikit, to the back of this one. Kan ada satu yang tinggi sini, ada satu yang rendah. So kita masukkan dekat yang rendah ni, dekat empat-empat empat-empat batang kaki ni tadi. Okay, dah selesai ni, jom kita buat next step. Okay, the next step is, alright, what we are gonna do is, apa yang kita akan buat ialah kita akan cantumkan semua ni. Sorry, terbalik. Kita akan cantumkan semua ni dekat sini, macam mana yang kita buat first tadi lah. So ada lubang, atas ada lubang, bawah ada lubang. Okay, so korang masukkan macam ni, macam ni. Jadi kita screw dia juga. Alright, so aku akan press hold tempat ni sebab buat benda yang sama je, dia tak pampat. Alright, let's go. Okay, bila kita dah siap pasang empat-empat kaki ni, next step ialah untuk kita pasang dia punya tabletop dengan ni lah. Kat bawah ni ada lagi satu plate kan. So kita proceed dengan itu pula. Okay guys, sebelum kita masukkan plate ni tadi, okay, what we'll do is kita akan masukkan plate yang besar dulu. Alright, so plate yang besar ni, sebab tu benda ni boleh gerak-gerak. Okay, so kita dah masukkan ni, kena tarik-tarik sikit supaya dia ketat, and then kita betul-betul takkan tercabut. Next step is kita akan ambil plate ni yang ada
lubang-lubang ni tadi. Kita akan masukkan skru kat sini lah. Okay, once dah skru dah ketat semua ni, apa kita boleh buat sekarang ialah kita akan masukkan putih-putih ni dekat kaki dia. Okay, once done, kita terbalikkan and that's about it. Dah siap pasang. So bolehlah pakai meja ni kan, untuk kita lepak-lepak, ngetik apa, letak kopi ke apa, side table, ataupun boleh letak kat tepi sofa kita. Thank you so much for watching. Kalau korang suka, rasa ini sangat membantu, so apa korang boleh buat ialah untuk leave a like, lepas tu subscribe, and then kita jumpa di next video. Bye.